Ya, kembali dalam Meletup Pom. Kakak. Ya. Kak perasan tak? Hujung-hujung tahun ni cuaca tak menentu tau. Kejap hujan, kejap panas, kejap hujan tak berhenti-henti, kejap panas saja. Betul. Inilah petanda perubahan iklim. Betul. Jadi Kak Lina kan, Haji Nabil, Nabil, tahu tak, menurut kajian juga kan, suhu bumi ni dijangkakan meningkat 1 darjah Celsius setiap tahun sehingga 5 tahun akan datang. Oh my God. Jadi Nabil, kita patut buat sesuatu untuk mengurangkan perubahan iklim ni. Jadi agak-agaknya apa cara yang terbaik ya Nabil, Haji Nabil? Okey, Kak Lina, semakin tahun suhu semakin panas ni disebabkan peningkatan jumlah karbon dioksida yang dilepaskan di atmosfera kita. Jadi kita semua ni kena mainkan peranan dalam melindungi alam sekitar kita ni. Salah satu solusi terbaik adalah dengan menanam pokok dan menjaga hutan kita, Kak Lina. Betul. Sebab hutan ni merupakan kawasan tadahan karbon. Pokok-pokok ni semua, dia akan menyerap karbon dioksida yang ada di atmosfera kita dan mampu mengurangkan jumlah yang ada. Cantik-cantik. Wow, Nabil, dahsyat. Jadi Kak Lina setuju. Kita dah kena start pelihara pokok sebab ianya boleh membantu untuk menyumbang dalam kehidupan lestari kita ni. Lina guna perkataan lestari tu pun dah cukup amazing. Nampak dah, Kak Lina. Tak? Jadi semua orang perlu memainkan peranan untuk sama-sama menjaga alam dan maintain ekosistem kita ni supaya semua mendapat manfaat bersama. Tak kira flora ataupun fauna. Betul tak, Haji Nabil? Ya Allah, betul sangat, Kak Lina. Jadi kita hidup di atas bumi ini perlu sama-sama bertanggungjawab menjaga alam yang merupakan salah satu amanah Tuhan pada kita. It's our home. Tak gitu, Haji Nabil? It is, Kak Lina. Dan sebab itulah Herbal Essence adakan kempen Forest for Good. Cantik. Yes, pelihara pokok dengan setiap pembelian 3 botol shampoo. Cantik. Layu ke, Haji Nabil? Ya, Kak Lina. Macam mana kalau akak nak join kempen ni, cuba kita tahu sikit, Haji Nabil. Macam ni, Kak Lina. Korang dengan Kak Lina boleh sertai kempen ini dengan beli 3 botol shampoo Herbal Essences di setiap kedai Watson atau secara online. Okey, terima mesej daripada Watson dan layari Watson Forest for Good. Pautkan, pautkan kelaman kempen PNG Forest for Good dan buat akaun untuk pelihara pokok anda. Cantik. Dan akhir sekali. Akhir sekali. Kumpul lebih banyak pokok dengan pembelian Herbal Essence. Uniknya program ni, Kak Lina. Herbal Essence berkolaborasi dengan Eco Matcher yang membolehkan kita monitor pokok yang kita adopt lepas kita beli shampoo Herbal Essence ni. Jadi macam mana tu, Haji Nabil? Kerja Kak Lina senang sangat. Tanya saja ya. Saya jawab, Kak Lina. Ini cerita dia. Eco Matcher adalah satu organisasi yang bertanggungjawab menanam pokok-pokok ini dan dia ada teknologi yang membolehkan kita virtually jaga dan monitor pokok kita tu. Yes. Lepas tu, Kak Lina. Banyak job. Okey, lepas tu. Beli shampoo Herbal Essence, Kak Lina akan dapat adopt 1 pokok. Cantik. Bukan pernah orang buat, Kak Lina. Betul. Jaga pokok ni. Kak Lina boleh lihat progres pertumbuhan pokok yang Kak Lina adopt tu melalui page Herbal Essence. Essences. Seronok tak, Kak Lina? Hei, mestilah seronok. Kak Lina boleh nama, Kak Lina boleh namakan pokok tu. Kak Lina nak nama pokok tu pok-pok ke, pom-pom ke. Suka hati Kak Lina. Hari-hari boleh tengok tumbesaran pokok dengan bantuan teknologi daripada Eco Matcher tu. Cantik. Kita boleh namakan, betul? Betul. Okey, jadi Kak Lina pilih pokok ni namanya pokok kepom. Pokok kepom? Yes. Dia pokok campur kepom. Kak Lina excited nak sertai kempen Forest for Good yang dibawakan oleh Herbal Essences tu. Nanti Kak Lina nak beli shampoo Herbal Essences dekat Watson lah, dek. Dekat mana lagi? Tak payah belilah. Kita ada penaja. Penaja minta saja. Kak Lina ambil. Minta saja dapat. Kak Lina ambil. Banyaknya. Kak Lina ambil. Ni pun Kak Lina punya. Oh, banyaknya. Okey, sekarang ni kita nak bersama dengan 2 orang pemain bola takraw. Kak Lina punya kepakaran. Yang seorang ni memang siapa je yang tak kenal dia. Antara pelibas yang digeruni dan seorang lagi tu, orang kata cukup pekej lah. Kak Lina pelibas. Dia kata servis dia memang power. Hello pula tu, Kak Lina.
Kak Ina suka. Jom kita bersama dengan Azlan Mubin dan Syahir Rosdi. Oi. Aish, oh, cik. Ini kawan lama Azlan Mubin. Awak Syahir, apa khabar bang? Okey. Sini bang. Sini duduk. Dia kalau ada orang handsome. Kak Lina, saya minat Kak Lina. Si tiba. Betul ke ni? Sebab Kak Lina baru je tengok sepak takraw Kelantan lawan Perak Kelantan menang. Tiba-tiba. Tiba. Nak bila bagi yang tahu, nak bagi tahu lah. Saya tak pernah borak pasal Kak Lina. Nak bagi tahu lah yang kita tengok. Kak Lina tengok. Okey, Lan. Yep. Lan ni saya kenal lama dah. Kak Lina pun dah lama pernah, kenal. Pernah mengacara program Kak Lina pun kenal. Sukan sama-sama. Rating nombor satu masa tu, Bin. Ha? Rating nombor satu masa tu. Lan, apa yang tak ada rating kalau kita bersama, Lan? Ha? Okey, rata-rata komen kat social media peminat sepak takraw ni merindui dengan Azlan. Kau ada nak buat comeback ke apa, Lan? Ada? Comeback, eh? Ha-ha. Tunggu umur 42 kot, Bin. Buat comeback main lah. Eh, takkanlah. Sekarang 18. Takkanlah. Sekarang 18 tahun. Ha-ha. Takkan nak umur 42. Oh, belum official 18. Muda lagi. Dia buat comeback. Tapi bukan dekat dalam game lah. Dia akan itu? Buat kritikan, libasan semua. Kau komentar ya, Zan, eh? Host. Untuk STL ni. Yep. Oh, so itu cerita dia. So, apa yang boleh Lan kongsikan sebagai host? Kongsikan, eh? Kalau ikut STM musim ni musim ke-8. Betul. Musim ke-8, so musim yang memang ramai rindu. Dan tahun ni ialah musim yang dibenarkan penonton masuk. Untuk makluman semua penonton yang menonton meletup. Untuk di minggu yang pertama ni 3 hari. Okay. Viewer sangat-sangat bagus. Dasyat, sambutan di stadium full house penuh. Ya, yeah. Penuh. Okay. Tapi SOP tetap kita jaga. Kita orang macam selebriti macam Haji Nabil, semua nak ambil gambar tapi kita jaga. Okay, Syahir. Handsome, eh? Okay. Cukup Haji Nabil, cukup. Lan cukup. Okay. Kak Lina nak tanya soalan. Dekat Syahir sebab elok. Tanya elok baik Kak Lina. Tanya kak. Cantik. Kalau cuba tanya Azmi tu siap lari-lari. Kita kena ada detail. Okey, Syahir, Kak Lina nak tanya soalan. La ilaha illallah. Tak payah usik rambut. Tak payah. Tanya je. Okey, apakah persiapan yang perlu lakukan bersama pasukan anda untuk sepak takraw league ini? Persiapan kalau setiap tim tu ni lah. Tak ada. Silakan. Persiapan kalau setiap tim tu memang ni lah, kami cari chemistry. Okay. Chemistry antara kami dengan kawan-kawan. Lepas tu kami punya persiapan untuk menghadapi STL ni. Ini adalah STL ni platform untuk kami ke SEA Games. Oh, Asia Games. So bila dah boleh hadap STL ni, kita boleh main lah dekat SEA Games tu. Sebab dengan penonton, dengan penyokong. Dekat situ. Tapi beza, eh. Haji, jangan cakap. Biar Kak Ina tanya. Syahir, Kak Ina ada soalan lagi. Lan duduk diam-diam, eh. Okey, Syahir. Lan, ingat boleh gerak kot, Lan. Tak ni, Kak Lina. Saya minat Kak Lina. Saya tanya dia banyak. Sekejap lagi kita WhatsApp. Okey, cantik WhatsApp. Sabar. Okey, kita kenal Syahir Rosli ni sebagai tekong yang elok. Yang dikeruni dengan servis dia. Namun, KL Thunder telah tewas kepada ATM. Benda, ATM Guardian. Baru-baru ini, apa yang berlaku sebenarnya ni, Syahir? Apa yang berlaku sebenarnya, Syahir? Apa yang berlaku? Kita kalah game dengan ATM. Game 2-0. Kalah 2-0. Dekat situ bila kalah dengan ATM baru kami tahu kelemahan kami. Sebab dah lama tak keluar game. Betul. Bila keluar game lawan dengan tim yang kuat, game jadi tight. So kami tahu lah kami punya kelemahan. So kami balik, kami repair. So untuk next Haji biar Kak Lina tanya. Tanyalah. Okey, selain daripada handal beraksi di gelanggang takraw. Itu soalan untuk Lan tau. Soalan untuk Lan, bukan Syahir. Soalan untuk Lan tu. Tadi tu potonglah Haji. Syahir duduk diam sihat-sihat nah. Baik Kak Lina tanya. Minat Kak Lina kan, Lan? Okey, cantik. Selain daripada handal beraksi di gelanggang takraw, awak juga yang pernah berlakon dan kini menjadi pengurus sukan. Jadi untuk tahun 2022 ni apa lagi yang Azlan ingin kecapi dalam hidup? Silakan. Saya itulah, berlakon pun tak hebat mana. Okeylah. Saya pun berlakon okeylah kan. Kau berlakon tiba-tiba. Okey. Taklah tahu apa benda saya nak buat tu. Saya belum jadi host meletup dia lagi. Tak tahan. Selang job Haji Nabil. Selang saya pula tu. Kau nak dengan Kak Lina ke? Tak mungkin. Jadi guest pun alhamdulillah. Syukur. Tahun 2022 saya rasanya ialah kalau
hosting dalam sukan ni tak habis Kak Ina. Betul. Dia ada banyak event. So tahun ni pun insya-Allah kita banyak event-event besar. SEA Games, Asian Games, apa lagi World Cup semua. Tahun ni dah tahun yang sibuk lah. So kalau saya nak try nyanyi semua tu susah sikit, tak ada masa. Jadi saya terpaksa fokus dalam sukan. Itu hari masa PKP kan. Sukan tak ada sangat lah kan. Dia banyak kat rumah lah. Itu yang dapat berlakon semua tu. Grand eh. Grand. Okey Syahir, untuk STL ni, harapan sendiri. Harapan awak sendiri untuk STL ni nak jadi juara ke apa ke macam mana, boleh kongsi sikit? Harapan saya memang KL Thunder. Harapan KL Thunder. Memang nak menjadi juara, kekalkan kejuaraan. Tapi kalau tak dapat kekalkan pun top 4 lah untuk ke Champion Cup. Tapi kena kekal saya sebab itu bola KL lah menang. Betul. So kalau boleh takraw pun kita nak tapau lah. Saya dah champion. Saya pion KL dulu. Jangan tandang dua-dua. Itu Selangor Jangan tandang Selangor Okey, okey. Haji, diam. Okey, saya diam. Okey, terima kasih kepada Azlan. Syahir. Terima kasih banyak-banyak. Jadi, all the best untuk sepak takraw league yang sedang berlangsung ni. Syahir. Jangan lupa tengok Azlan. Azlan, kena, you kena all the best juga. Okey, Syahir. Dah, selesai? Dah. Itu je? Itu je dah. Okey, apa pesanan Kak Lina kepada Syahir? Syahir, pesanan Kak Lina tak banyak. Hanya berikan yang terbaik. And all the best to you, Syahir. Tak, minta lah ni. Bila dia, apa? Servis. Servis tu buat beli. Syahir. Lina! Macam tu eh? Cuba buat. Silakan jangan, Syahir. Jangan tinggi sangat lah kaki. Oh, Kak Lina nak buat ke? Kak Lina nak buat. Bayarlah dia. Okey. Sekarang ni kita nak rehat. Sikit. Lan. Bagi saya untuk STL, semua penonton jangan lupa untuk tengok setiap minggu. Minggu depan, minggu yang kedua. Kita sampai 8 minggu. 5 minggu di KL Satu Bangsa. Betul. Boleh datang ke stadium. Boleh beli secara online di tikethotline.com.my. Kemudian kita akan bergerak ke minggu yang ke-6 ke Kelantan. Penang. Last kita ambil kat Perak. Ada Champions Cup seminggu dekat Johor. Okey. KL Tanda lepas ni. Fight dengan tim mana? Penang. Gulak. Jangan kena cakap dah ni. Game first week, game paling tinggi viewers ialah per minutes. Per minutes, 250,000. Kelantan Warriors menentang Perak. Per minute tau. Per minute. Dahsyat. Itulah begitu minatnya orang Malaysia dengan takraw ni. Betul. Kak Lina pun sama. Kak Lina tengok tau. Tak, dia orang terlupa bawa bola tau. Alah, potong. Apalah tak bawa bola. Tidak boleh tengok Kak Lina timah bola. Okay guys, thank you Lan. Thank you Syahir. Gulak untuk game. Gulak Lan. Kita nak rehat sekejap. Lepas ni kita ada siapa? Pasangan pengantin baru. Kepak. Azam Syam dan Syahir Syazwani selepas ini. Syahir, all the best Syahir. Okay.